SD, di sekolah sebenarnya era. Baik. Itu Cigo, salam Cigo. Masuk, salam Cigo. Depan selipar. Sini, sini. Jangan lupa dulu. Simpan, bagi Cigo tu nak. Sipai. Simpan sendiri. Simpan. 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 Salam Cigo. Salam Cigo. Cigo, salam. Salam Cigo. Ini salam kita lah, Jo. Ini Cigo, salam Cigo. Gina. Oke, cari gambarnya di mana BK, oke? Cari dulu gambar Aira di mana? Mana ya? Sini dengan Cik Kucung.